Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersama lagi dengan saya Aman Ingko Jabar dalam cerita yang seterusnya. Pada hari ini di pondok yang usang ini saya akan berkata-kata dalam satu istilah ataupun satu perkataan, yaitu mati. Mati ialah perkataan yang membawa maksud berpisah nyawa daripada tubuh badan. Dalam arti kata yang lain, meninggal dunia atau menemui maut. Saudara-saudari yang dihormati sekalian, mati memang akan dirasai oleh semua manusia. Malah bukan sahaja manusia yang merasainya, malah semua makhluk yang bernyawa di muka bumi ini pasti akan mati. Yang tidak mati, saudara-saudari sekalian, ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran ada menyebutkan bahawa A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Maksudnya, setiap yang bernyawa itu pasti akan menemui kematian. Ayat ini menjelaskan kepada kita bahawa kematian ini bukan hanya kepada manusia, tetapi kematian adalah untuk semua makhluk yang mempunyai nyawa. Antaranya ialah yang pertama semestinya manusia, yaitu insan pasti akan mati. Yang kedua, binatang-binatang yang melata di muka bumi ini pasti akan mati. Dan begitulah juga dengan makhluk-makhluk ataupun yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang lain yang punya nyawa pasti akan menemui kematian. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, apabila kita mati, khasnya manusia yang mati ini, maka tidak ada lagi apa-apa yang dia akan peroleh dan tidak ada apa-apa lagi yang dia akan bawa ke alam sana. Apakah yang dimaksudkan dengan alam sana itu? Alam sana itu ialah yang pertama yang kita temui ialah alam barzakh. Selepas berada di alam barzakh atau alam kuburan, maka kita akan dipindahkan ke alam akhirat. Di alam akhirat inilah yang akan menentukan nasib masing-masing, yang ringkasnya kemana kita nak pergi, ataupun di mana Allah akan tentukan kita berada, sama ada di syurga ataupun ke neraka. Wallahu alam bissawab. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, apabila kita meninggal dunia, maka semua yang ada yang kita perolehi di dunia ini tidak akan kita boleh bawa lagi ke alam sana. Antara yang kita tidak boleh bawa ialah semestinya harta kita akan tinggalkan, ibu bapa kita akan tinggalkan, keluarga kita, suami, istri ataupun anak-anak kita akan tinggalkan. Duit yang berjuta-juta tetap kita akan tinggalkan. Maknanya semua yang kita peroleh di dunia ini kita tidak akan bawa lagi ke alam sana. Apa yang boleh kita bawa di alam sana?
wahai saudara dan saudari yang saya kasihi, tidak lain tidak bukan seperti yang digambarkan dan dikatakan, disabdakan oleh Rasulullah SAW. Ada mengatakan bahwa apabila mati anak Adam, maka semua amalannya tidak akan berguna lagi, kecuali 3 perkara. Berapa? 3 perkara yang kita boleh bawa ke alam kubur, ke alam akhirat di sana nanti. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, yang pertama apa yang kita boleh bawa? Sedekatul jariyah. Sedekatul jariyah ini maksudnya apa yang kita infakkan, apa yang kita berikan kepada orang lain. Kalau kita huraikan memang terlalu panjang. Tapi dalam kesempatan ini saya ingin mengatakan bahwa yang kita tinggalkan itu salah satunya ialah harta kita. Kita dermakan kepada yang tertentu. Akhlak kita tinggalkan perkara-perkara yang baik kepada orang lain. Itu yang pertama, yaitu infak, yaitu sedekah, derma, sumbangan, duit atau harta yang kita tinggalkan. Pasti pahalanya akan terus kita bawa ke alam barzakh. Yang kedua, ilmu yang kita pelajari, tetapi ilmu yang bermanfaat. Ilmu ini tidak kiralah ilmu agama ataupun ilmu yang lain-lain, sebab ilmu yang lain-lain yang pentingnya ialah ilmu yang baik, fardu kifayah. Ilmu agama setiap manusia mesti menuntutnya, wajib menuntut ilmu agama. Yang kedua, ilmu dunia fardu kifayah. Contohnya belajar bahasa Melayu, belajar matematik, belajar sains, belajar ini dan itu. Itu semua adalah fardu kifayah dan wajib ada dalam kalangan seorang daripada ahli kita. Dalam masyarakat, contohnya di kampung kita, sekurang-kurangnya ada seorang doktor, ada seorang guru, maka terlepaslah yang lain-lain dalam ilmu fardu kifayah. Maknanya yang kita boleh bawa ke alam barzakh ataupun alam akhirat, yang kedua ialah ilmu yang bermanfaat. Maknanya ilmu yang mendatangkan kebaikan kepada orang lain, dan bukan ilmu yang boleh menjahanamkan orang lain. Ilmu menipu, ilmu macam-macam lagi, ilmu yang tidak boleh ditinggalkan sewaktu kita berada di dunia ini. Pastinya tuntutlah ilmu yang baik-baik. Manakala yang ketiga, kata Nabi, yang boleh kita bawa ke alam sana ialah anak yang soleh, anak yang baik, yang mendoakan kesejahteraan dan kebaikan kepada ibu bapanya. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunkanlah dosaku, ampunkanlah dosa ke atas kedua ibu bapaku, kasihanilah mereka sebagaimana mereka mengasihaniku sejak aku kecil. Ini 3 perkara yang tidak akan terputus amalan apabila kita meninggal dunia. Saudara dan saudari, memang masih banyak lagi yang perlu diperkatakan di pondok yang usang ini, tetapi cukup sekadar itu sahaja pada kali ini. Semoga dia akan membawa manfaat kepada diri saya dan juga kepada tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang berada di luar sana. Wallahu a'lam bishawab. Yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang tidak baik itu adalah datang daripada kelemahan saya sendiri. Moga kita akan berjumpa lagi
Kita akan berjumpa lagi di lain kesempatan, insya Allah. Ampun, maaf segala kesalahan. Mudah-mudahan Allah memberkati dan merahmati kita bersama. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera.